ni kita di Tamoto Project eh. Hari ni nak buat blasting Swiss RZ. Tamoto balik. Ah, Tom signboard dia terbalik eh. Sekarang dia tengah buat awning ah depan bengkel dia. Dia bagi besar lagi. Ah, signboard pun duduk bawah ah. Sekejap lagi signboard nak letak depan lah. Kat sini. Kalau nak ke Tamoto Project, boleh ke sini lah. Di Jengke 11 Bandar Jengke, Pahang. Itu signboard dia, terbalik lah signboard dia. Ok, sekejap lagi kita tengok lah. Kita buat blasting. Ok, hari ni kita nak tamblas Swiss RZ eh. Kita buat kat sini. Dah ni lah, rumah pun belum. Ni owner dia. Kita tengok lah tempat Tamoto Project buat blasting 16. Dia DIY sendiri je. Ha. Pasir ni takut kena hujan lah. Ni lah. Mengecik tu nanti. Takut pasir masuk air je. Dia buka sini, sini. Tengok dalam. Pasir dia tu bawah ni. Sini eh? Oh. DIY eh. Yang ni Sunny eh, Sunny buat blasting. Tak payah masukkan bangbau. Tak apa. Aduh. Okay, Sunny tetting dulu eh. Kita buat dekat belakang bengkel je. Kat belakang ni. Ini tempat Tamoto Project chat. Ha, chat motor apa semua kat sini lah. Tempat untuk buat blasting ni Tam DIY sendiri nampak. Ha, ni tempat untuk masuk tangan. Dia pakai tong ni. Ini dia buat cermin. Dia nampak dalam lah. Tapi bila dah blasting tu dah tak nampak lah sini. Main agak-agak je. Tu gun dia. Gun dia. Ni lah pati kat bawah. Nanti pati atas bawah. Tu glove dia. Okay. Nanti kita tengok lah. Sunny tengah setting lagi. Close, close. Sekejap lagi kita nak ni. Amuk dah halus je. Blasting eh. Mesin DIY. Kena pasir dia. Pasir bawah. Ha. Ha. Out. Letak tau ni. Ni pasir dia. Letak pasir dia. DIY bos. DIY je nampak. Dia 5 kali. Corong. Corong isi minyak pakai ni. Pakai tangan kiri je. Senang dia tau. Penuh. Penuh tu lama mana boleh buat? Satu sweet. Tengok ah. Talu, talu. Ha, kepek, kepek, kepek. Duk eh. Duk, aku tangan kau. Ini dah masuk ni. Ini barang. Oh, ini dah tu dah. Eh, Swiss tak dalam. Eceh, boh. Jabut dia keluar dari mana macam ni? Ni, dia pistol ni. Pistol patah bodoh ni. Pistol patah bodoh ni. Patut kena kursi pendek ni. Ya, asal. Patut aku pula lah. Tengok, nak masuk tangan ni. Eceh, boh. Nampak. Barang DIY, boh. Di sini. Buka lu ni. Ha, jap. Oh, tak boleh. Ha, dah, dah. Okey, macam tu lah. Sabar. Tu, kalau dia sumbat-sumbat kau ni sikit. Baik dia tarik, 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 tarik naik atas sikit. Ha, jap. Ha. Macam ni. Dia keluar nanti kat situ. Pasti halus ni. Okay. Ini dah start blasting eh. Kena
Sabar bau barang ni. Batak pakai untuk muka. Teruk tu. Ada sumpai. Dekat ada sumpai. Apa dah nampak kan? Memang tak nampak bau. Main agak-agak ke. Jangan risau, barang jadi tu. Tapi kena sabar. Habis. Okay. Ngam. Habis eh. Angkat jemin, angkat jemin. Top up pula. Angkat jemin. Ha. Jadi dah hari. Okay, ni hasil dia. Tu baru dia naik putih. Dia basuh dulu lah. Kalau kena naik. Jadilah ni. Tu lah aku nak try. Basuh cantik. Kau kena air. Jadi kita try basuh. Dia boleh basuh terus ke? Nanti lah kena picit air pula. Okay. Rizal nak try buat sendiri eh? Try lah. Weh, weh. Kau kena ingat mana ni kau kena layar dengan tangan kau. Tak. Tak apa. Langkat air dulu. Mana nak tentu lah. Glove saya dah ni. Besar. Aku takut. Ya ni. Isi pasir lagi. Ulang. Ulang je macam tadi. Ini Pizzo nak buat sendiri. Kau jadi lah. Tadi tembak. Tembak cepat layang. Sendiri, sendiri. Macam ni kain, kain. Alak sikit. Nak masuk. Ini derek ni, tengok dia keluar sikit-sikit kalau letak sengit. Lepas tu kena pakai yang jarum tu, yang kecil tu. Pegang tu barang. Dah bawa. Haa, kau bajet dah tembak yang mana ni. Dah. Ni. Payah juga ah. Ha. Ha. Jahat tangan kau macam ni. Payah. Ah, tembak ah. Sabar. Tembak dia keluar ah. Ha, ah, waktu kau tengok pusing-pusing. Kau tak ada emas dulu. Kau tak makan emas. Lagi tengok ah hasil pisau buat. Jadi lah. Janji tembak lah. Jadi ke tak? Okay. Oh, dah habis. Ha, kau cabut macam ni, lepas tu kau letak macam ni. Ha, tak jauh nak angkat. Ha, tengok sikit. Jadi tak jadi. Ha. Kena sekali lagi lah. Sekali lagi. Kali ni, kali tengok lah. Kita buat lagi. Macam ni dah jadi. Tinggal dua lagi. Tengok. Dia mana lagi? Sikit je. Sekali lagi lah. Tempat blasting DIY pun boleh jadi eh. Nampak? Ha. DIY je. Hari hujan. Kita kena lari buat kat dalam. Ya, basah. Tak, basah. Pasal hang duduk sini. Ada hang. Angin dia masuk. Oh, barang ni tengaruh dah kau. Ding ding. Jadi ni. Dalam lah. Hari hujan.
kat orang gelap. Tak boleh nak buat kat luar. Ya. Yeah. Okey, kena barang tu juga kau. Kalau nak lagi cantik, pakai mesin dia betul lah. Pakai yang tempat blasting yang betul punya. Beli kat kedai. Okay. Last. Yang last kan? Last item. Kita boleh tengok ikut atas ni. Ini jadi jemil. Kalau yang apa? Mesin blasting kan? Mesin ni. Yang betul dia jemil lah keliling. Dia macam aquarium. Macam aquarium. Oh, boleh tengok aquarium lah ni kotak. Aku ada aquarium yang lama-lama tu buat je mesin blasting. Ya, boleh potong eh. Macam ni, DIY lah. Kena lagi cantik pakai yang betul dia kan. Mesin ya, betul. Lasting tu. Angin lagi kuat. Lagi senang nak tanggai dia punya. Buat dia, sumpai. Dalam cermin tu. Tengok. Ya. Okey, Nampak sikit dah tadi. Ya, dalam cermin. Barang DIY, bos. Ya, habis. Jaya. Kena basuh lagi, kena basuh. Oh, cantik. Jadi, kita basuh semua. Tengok lah. Kita basuh dulu lah. Lani jam le. Okey, kita basuh dulu eh. Kalau boleh nak basuh tu tangan biar bersih je, jangan ada hitam. Jangan tidur melekat. Ni kalau nak cat, tak payah ada kot dah. Terus cat je. Jadi pakai DIY je. Tempat belasan DIY je. Kau boleh buat. Jadi imat kos. Lah ni Becky scrambler hari ni ya. Kawasaki. Siapa-siapa nak buat blasting, bolehlah ke Tam Motor Project eh. Donor dia Tam. Murah-murah aje kita bagi harga. Apa-apa Roger je Tam Motor Project. Okey. Ciao.